sepanjang saya bekerja di sini, almost 20 tahun, saya tak sentuh budak. So, yeah. Abang saya ni, dia dah marah-marah, dia dah mengamuk tau sampai dia nak buat report polis apa semua. Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Bro. Oh, untuk video kali ini adalah tentang seorang cikgu ni, dia geram dengan belajar tu. Dia pergi cubit belajar tu. Oh. Lepas tu, belajar tu bagi tahu ibu bapa lah. Ibu bapa terus naik angin. Pergi sekolah sau cikgu tu dan siap buat report polis. Bye. Bapa ah. Tapi cikgu tu tak mengaku salah. Dia U-turn balik dan cakap panel tu tuduh dia. Kenapalah? Zaman dulu tak ada cikgu yang cantik macam ni cubit saya. Asyik yang jadi semuka galang je yang rotan tangan saya dan sempat bungkung saya. Zaman sekarang punya belajar macam kertas oh. Kena rotan sikit dan cubit sikit terus koyak. Dulu kita bangga dah kena rotan. Barulah macam jantan. Jom kita saksikan video ni. Saya busy. Saya MC dekat sini. Berapa hari saya MC dekat sini? Maybe minggu lepas. Saya dua minggu lepas kan kuarantin. Ini saya selalu. Oh, saya tak tahulah. Tapi sebab saya terbuka untuk jumpa dengan parent. Okay. Kalau parent ada masalah dengan saya. Sebab sepanjang saya bekerja di sini, almost 20 tahun, saya tak sentuh budak. Dan saya, kalau saya kerja, kalaulah puan, okay, puan, pergi jumpa dengan siapa-siapa cikgu di sini. Kalau cakap cikgu Zura cubik budak, cikgu Zura tengking budak, impossible. Cikgu Zura ni dia... Dan cikgu yang kena jangan tanya cikgu lah, tanya parent sudah. Jumpa mana parent, tanya cikgu Zura macam mana. Tapi itulah sebab saya tak nak kes ni jadi besar. So abang saya ni dia dah marah-marah, dia dah mengamuk tau sampai dia nak buat report polis apa semua. So saya nak berjumpa dengan cikgu, cakap face to face secara baiklah dengan cikgu. So saya tak nak kes ni jadi besar. Okey. Boleh ikut saya? Okey. Jom boleh ikut saya sekejap. Kat mana? Saya parking kat tepi tu je kereta. Sebab kalau tak saya saya tak nak benda ni jadi teruk. Sini dekat. Depan ni. Surprise. Kena tipu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Selamat berpuasa. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Mr. Idea Go!